Si saya pertama atas division. Bye. Hitam tak cari basah tau. Dia kecil je bang. Ella cuma yang bunyi. Pasal kecil kawan, kawan. Kita berkawan, okey? Meow. Badan dia. Badan tu kau. Cari lima saya gaduh. Tentu lelak. Tak boleh dengan kucing lain tau. Tak biasa kucing gua. Ni tak lelak. Dia tak nampak awak tahu. Tu bagi nampak muka dia. Macam ular siya. Cuba apa-apa tu tu. Dapat bukan muka dia. Cium-cium. Seorang kawan. Boleh ikut dah lama dia tak, dah. Kalau boleh tangan kecil pun tak. Pegang Fik. Kawan. Semai raya. Kawan sikit, raya ni dekat lah. Raya ni dekat, sebelah aku cuci je. Cik, apa khabar sana ke cik? Bila jumpa dengan kamu. Interview sikit. Ha ke cik? Cik nak okey? Tak lah. Pegang sikit. Cik. Cik, sebelah raya, cik.